Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil Rabbil Alamin Nabiina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansara ala nahjihi wa ihtada bihadihi Wa istanna bi sunnati la yawmiddin Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah pada hari ini 25.11.23 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Fadlul Islam Fadilat Kelebihan Islam Tajuk yang kita bincang di sini tentang bahaya mempelopori maksiat ataupun uh, ajaran yang pelik yang menyalahi sunnah di antara golongan yang pelik dia panggil bid'ah ah. yang menyalahi sunnah itu iaitu pemikiran mu'tazilah khawarij jahmiyah dan murjiah kita dengar hak tu kita tak takut sebab hak dulu hak lama jadi bila kita convert ke zaman kita ini, ha baru kita jumpa. Oh, rupanya pemikiran lama dia tidak akan mati. Ajaran-ajaran yang pelik-pelik yang sesak ni dah bermula dia tidak berakhir. Maknanya dia akan berterusan. Ada je pengikut dia. Dia senyap kejap pada mari pula. Dia macam hujan di musim tengkujuh. Pagi nampak panas, kita pun jemur kaki air sekejap hmm, tak ada petah tu hujan begitulah ajaran-ajaran yang yang pelik ni dia mari senyap nampak orang lawa dia senyap lepas tu dia timbul balik jadi bila kita belajar tentang itu sepatutlah kata di para ulama orang yang bawa ajaran yang pelik-pelik ni babu ma ja'a fi ma ja'a annal bid'ata ashaddu minal kabair Golongan yang bid'ah ah itu kadang-kadang lebih teruk daripada dosa-dosa besar yang lain. Jadi ada, ini kategori banyak. Kategori bid'ah ah itu banyak. Sebab itulah kita kena bincang. Ini setengah orang yang bila sebut bid'ah ah, takut lalu. Dengar dulu apa dia yang disebut oleh para ulama. Barulah kita cari mana yang benar dan mana yang salah. Kalau orang kata bid'ah ah itu maksudnya dari sudut al bidah dari sudut bahasa asyaiul muhdas suatu benda yang direka tanpa contoh itu dia panggil bidah Allah Taala sebut badi samawati wal ar Allah yang mereka menciptakan langit dan bumi tanpa contoh itu dia panggil bidah macam seorang makcik ni dia reka dia buat kuih apa tah kuih -kubah guling nah kuih apa saja kuih lah tak pernah orang buat ha, maka dikatakan orang ni apa ni orang yang buat bid'ah ha, mereka kuih itu itu dah sudut bahasa tak ada masalah nak reka apa reka tapi jangan mabuk orang sudah lah ha, kalau asal kau sedap orang nak beli silakan ha, tapi kalau buat reka pelik-pelik orang tak beli tak jadi siapa dia tuju apa kita buat orang tak ikut ha. ada Adapun yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbahaya itu Iaitu dia panggil bid'ah ah dari sudut agama ataupun dari sudut ibadat. Iaitu ihdasu syai'in fid din laisa aslun min kitabin wala min sunnati Rasulillah. Mereka satu perkara yang tak ada asal dalam Quran, tidak ada asal dalam hadis, maka itu dia panggil uh, rekaan yang dicela seperti mereka satu ibadat yang tidak ada asal dalam Quran dan juga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam buat ibadat. Sebab apa ibadat kita tak boleh reka? Sebab dia panggil ibadat itu tauqifiyah. Pintu ibadat sempit. Tanda ini. Pintu ibadat sempit. Siapa dia boleh buka pintu? Hanya melalui jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu dia panggil tauqifiyah. Maknanya kita tak nak buat kecuali Nabi buat. Ah barulah boleh buat. Adapun pintu kehidupan muamalat, adab istiadat itu luas. Semua benda boleh buat kecuali dilarang oleh syarak. balik pula. Ibadat tak boleh buat kecuali Nabi suruh. Muamalat ataupun dia panggil adab istiadat semua benda boleh buat kecuali dilarang oleh syarak. Ah baru tak boleh. Macam adab berpakaian, kita nak pakai baju apa, nak pakai kurta, nak pakai kot, nak... sila. Tapi bila laki-laki pakai baju wanita, la... Sebab Nabi larang at-tashabbuh al-mutarajirin. Orang wanita pakai laki-laki tak boleh, laki-laki pakai pakai wanita tidak boleh. Hak lain pakai. Oh, saya beli baju di Afrika. lengnya le begini. Nak nak pakai. Pakai. Kalau tak malu pakai. Tapi bila bila langgar SOP, pakaian yang menyentuh tentang larangan agama, maka tak boleh masuk. Itu dia punya kaedah. Maka Allah Taala telah berfirman dalam Al Quran Al Karim, Al Yawma Akmal Tulaqum Dinaqum Wa Atmam Tu Alikum Niamati. Pada hari ini, iaitu yani hari Haji Wada, aku telah sempurnakan agama kamu, aku telah dan Wa Atmam Tu Alikum Niamati, aku telah sempurnakan nikmat aku kata kamu dan waradi tulakumul islam madina islam itu sebagai agama anutan pegangan kamu surah al-maidah ayat jadi Allah Taala dah nyatakan sebelum wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa agama ini telah sempurna. Maka kerana itulah Nabi telah letak suatu sekatan filter penapis untuk menjaga agama ini. Hadis ini masyhur Al Imam nawawi rahimahullah taala telah letak hadis dalam salah satu daripada hadis 40, hadis arba'in, hadis yang ke yang awal lagi tu. Sabadan Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahdasa fi amrina hadza ma laysa minhu fahuwa raddun Sesiapa yang mereka-reka dalam urusan agama kami yang bukan daripada agama maka itu ditolak. Hadis ini rawahul Bukhari dan Muslim daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dalam hadis dalam riwayat la man amila amalan tadi man ahdasa siapa direka yang kedua ni man 'amila 'amalan laysa 'alaih amruna pahwaradun siapa dia beramal dengan satu amalan yang tidak diajar oleh nabi sallallahu alaihi maka dia ditolak hadis ni rawah muslim Jadi siapa dia reka siapa dia buat benda yang tidak diajar oleh nabi maka tidak diterima di sisi Allah azza wa in kana kalau lah tuan dia berniat baik oh aku niat baiklah apa salahnya orang nak buat baik kita kata tak salah nak niat baik tapi dalam ibadat dia ada SOP ada cara-cara dia sebab itulah dalam hadis Nabi SAW telah bersabda dalam hadis yang panjang Nabi, dari hadis hadis Jabir akhrajau muslim Nabi kata inna khairal hadithi kitabullah sebaik-baik hadis sebaik-baik cakapan iaitu Al-Quran wa khairul wa khairal hadi hadi Muhammad sebaik-baik petunjuk petunjuk yang dibawa oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarral umur muhdatsatuh seburuk-buruk perkara iaitu mereka-reka dalam perkara ibadat jadi kerana itulah timbunya dalam riwayat lain Nabi kata semua perkara yang rekaan itu tidak baik maka para jemaah sekalian itu yang dikatakan kalau kita kata benda ni baik maka sudah pasti Nabi SAW akan tinggalkan kepada kita akan maklumkan kepada umat dalam hadis lain dia kata taratuqum alal bayda lailuhaka hariha. aku tinggal kamu di atas landasan yang putih malam seperti siang mana cerah jalan Islam ini ha, tapi bila mari campur-campur campur, campur, campur bergaul habis dengan orang-orang luar dengan budaya-budaya asing akhir sekali kita pun tak tahu mana satu yang betul mana yang tak betul jadi ya, para jemaah sekalian dalam hadis Al-Irbat radhiyallahu anhu yang panjang, Nabi kita telah beri peringatan alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin. Hendaklah kamu ikut sunah aku dan sunah para khulafa' selepas daripada itu. Jadi Nabi suruh pegang sunnah tamassaku biha. Berpegang dengan sunnah. Wa addu 'alaiha bin nawajiz gigi dengan gigi Graham, bukan gigi biasa takut patah wa iyyakum ma muhdatsatil umur amakum bagilah nabi kata aku bagi amaran kepada kamu jangan duk reka-reka benda yang tidak ada dalam agama hadza fihi tahzir fa in kullu muhdatsatin bidah setiap benda yang rekaan dalam agama itu bidah satu rekaan yang baru wa kullu bid'atin dalalah setiap bidah itu sesat ini hadis nabi teks hadis nabi saya baca cuma dari sudut huraian huraiannya macam mana maka kita mengatakan panjanglah panjang uh, penjelasan para ulama tentang kullu bid'atin setiap bid'ah ah. ada pula ulama membahagikan bid'ah ah tu lima kategori sebab apa dia bagi lima kategori dikata ada hak wajib ada hak sunat ada hak ni lafaz kul hak nabi ni tidak, tidak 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 kata semua ada sebahagian tak masuk maka itu perbahasan yang senang bagi, kita kitanya para jemaah sekalian sebab itulah kita kata lafaz ini umum Cuma ada ulama mentakwilkan supaya tidak masuk sebahagiannya kita mengatakan itu perbahasan itu panjang. Tetapi yang senang bagi kita nya satu kaedah yang disebut oleh ulama wala hadasat bid'ah illa rufi'a misluha minas sunnah. Mana-mana amalan dibuat bid'ah sunnah akan hilang. Itu ya kaedah. contohnya kita kata kita nak buat amalan zikir ni ikut nabi. Jadi alhamdulillah ikut sunnah. Tapi kalau ikut cara lain dengan melompaknya, dengan nak berzikir, dengan bergendangnya, dengan macam-macam, maka hilanglah sunnah. Itu kaedah sebab dia dia macam siang dengan malam. Dia tak boleh campur dua. Mari malam siang tak ada. Mari sunnah bidah ah hilang. Mari bidah ah, sunnah lari. Nah, itu kita kata yang kita bimbangnya di situ. Karena itulah para ulama, ulama Islam telah menulis kitab-kitab yang menjelaskan perkara ini yang panjang Ana nak nak jamin nak baca semua ni tak tak tak, sempat lagi tapi insya-Allah kita cuba baca di antara kitab yang menariklah untuk para asatizah para pengkaji dia ambil kitab Al I'tisam Al I'tisam lil Imam Syatibi. Ha, nah, ini ini agak agak panjang perbahasan. Syekh Muhammad bin Waddah dalam kitab dia Al Bid'ah wan Nahy Anha. Perkara bid'ah dan larangan daripadanya. Salah seorang tokoh dalam mazhab syafi'i yang masyhur Nama dia Syekh Abu Syamah tu nama Syekh Abu Syamah Rahimahullah Dia tulis kata al baisu ala inkaril al bida'i wal hawadis Suatu gerakan Untuk mengingkari benda-benda bida'ah Dan benda-benda rekaan baru dalam agama Banyak lagi lah kalau kita nak baca Yang baru-baru ni banyak Tapi kita ambil yang lama-lama Supaya yang lama ni kita kata lebih lebih tenang lah. Yang baru-baru ni macam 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 lebo orang letak. Maka para para kita tengok orang yang nak menggerakkan sunnah mereka ni sepanjang masa ajak orang dakwah orang supaya beramal dengan perkara-perkara yang diizinkan oleh Allah yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang bid'ah ah ni biasa dia timbul bermusim timbul bila mari musim ni ah muncullah puak dia contoh yang yang senang lah kita kata saya malam ni saya buat contoh-contoh yang yang mudah nampak di antara bidah al-rawafid bidah ah yang direka oleh rafidah bila dia muncul hari asyura oh mari awal tahu hari asyura bertempik buat dia Hussein pom fukutubu ah ha, tu dia panggil bidah ah. Bidah ah apa tu? Al-Ma'atim. Ma'tam puak-puak rak-rak puak ra -ra -ra Syiah ataupun Rafidah. Mari hari Asyura Pukul tubuh lebok lebok. Hak gila lagi. Dengan pisau. Dia buat pisau pasal dia di tali pukul belakang pelopong. Eh, tak ada tengok dalam video. Oh, dahsyat. Itu dia panggil bidah ah yang yang cukup dahsyat. Jadi kalau kita hari Asyura kita hidupkan sunnah dengan apa? Dengan berpuasa. Sebab Nabi suruh puasa bagi dak Asyura. Jadi kita pun puasa. Puak-puak pua -pua ahlul bidah rafidah duduk pukul tobo, duduk panggil Hussein, Hussein. Kita tak panggil Hussein, kita panggil Allah. Mari hak tengah-tengah pula. Tak pukul Tapi buat juga benda-benda yang menyalahi sunnah Nabi dalam adat istiadat, kita kata yang ni pula bercanggah dengan keadaan. Jadi kita tengoklah. Pasal itulah kata di para ulama. Man tarakal haq ubtuliya bil batil. Man tarakal haq ubtuliya bil batil. Siapa dia tinggal yang benar, dia tak ambil yang sunnah, maka dia akan dibala dengan benda batil. Saya ingat siapa mereka, oh sunnah ni jadi jadi kena marah pula kalau kita buat amal yang sunnah. Kenapa marah? Kita kata ini amalan sunnah yang kita nak ajar contohnya. Ni zikir bacaan kita ni lepas. Perisai Muslim Ini bacaan-bacaan yang warik daripada Nabi SAW eh tak bagus Baca yang sedap lagi Yang ni Yang kita terima daripada Tok Ayuh ni Tok Ayuh ni Seolah-olah kita ni bersalah pula Bila kita kemukakan ini Daripada Nabi SAW Itu dia panggil mantarakal tarakal haq Ubtul ya bil batil Iza Apa ni Apabila ber, apa ni, apabila beramal dengan bidah maka matilah sunnah. Ha, itu dia punya kaedah. Dia, dia berdua ni tak akan bertemu tak akan sekali. Maka bidah ah jangan kita ambil mudah. Sebab syaitan syaitan lebih-lebih suka masuk melalui lorong bidah ah ni daripada masuk lorong maksiat yang total. Sebab apa? Maksiat yang total tu ahli maksiat je pergi. Orang ahli ibadat macam macam kita ni tak akan pergi tempat maksiat. Tetapi bila dia masuk lorong ibadat melalui jalan-jalan yang tidak di yang tidak diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita terperangkap dengan benda-benda yang bidaah yang tidak ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kita mengatakan itu yang cukup baik yang cukup bahaya ha uh, jadi syaitan dia masuk melalui lorong yang merbahaya sebab itulah para ulama mengatakan bahawa kadang-kadang bidaah bidaah dikatakan Annal bidah asyadu minal kabir. Bidah itu lebih berat daripada dosa besar. Sebab orang yang buat dosa besar dia tahu. Mungkar, maksiat, dosa. Tapi orang yang buat bidah, dia kata dia beragama. Kalau nak tahu kita tanya puak syiah tu, kenapa mempukul tu? Oh, saya kongsin. Saya kecucu nabi. Saya oh. dia lah ahli syurga, ha kata. Jadi, oh kalau kita tanya orang zina, kenapa mau buat? ahli syurga? No, dia tahu dia berdosa. Kecuali nanti kita sebut nanti bid'ah ah yang direka oleh puak murjiah ini yang menghantui sebahagian pemikiran anak-anak muda zaman kita hari ini termasuk anak tua pun kita tengok hodok melompat di stadion tu bukan muda saja tu hak tua pun ada ha kata orang hok bawa perut pun oh, pergi juga bangga dia di negeri aku tak ada pesta saya terbang mari ke stadion kerana nak menghadiri ni apa ni puak-puak nyanyian LGBT ni. bangga apa nak jadi dengan anak dia membesar tadi? Kalau begitulah rehlah kita sampai peringkat pergi cari stadium untuk berlompat-lompat uh, seperti yang di yang ditayangkan dalam Facebook. Allahu Akbar. Maka bila kita kata al-kabair, dosa besar. Apa dia ke dobit dosa besar? Ah tanda tuan-tuan. Bila kata dosa besar, tulis ni. Kalau orang tanya apa dia dosa besar dosa kecil? Dosa besar ni kullu maksiatin semua maksiat yang Allah Taala letakkan siapa dia buat dia kena hukuman hudud di dunia. Mana kena sebak ke kena apa ni kena potong tangan ke kena apa itu dia panggil orang yang kena yang kena hudud maka itu dia panggil dosa besar. Seperti had zina, mencuri, qisas, min ataupun tanda kaedah yang kedua dosa besar itu ialah itulah apabila Allah kata perbuatan ini dilaknat oleh Allah fa alayhi laknatullahi wal malaikati wa semua perbuatan dilaknat maka itu dosa besar ataupun Allah taala janji seksaan uh, di di akhirat esok maka dosa besar ataupun dia janji neraka itu dia panggil dosa besar Maka senangnya kita nak tahu semua perkara yang dilaknat, yang dijanji pulangan azab di akhirat, maka itu dia panggil dosa besar. Yang lain-lain itu dosa-dosa kecil yang insya-Allah dengan kita istighfar, dengan kita berwudu, kita berjalan ke masjid, maka gugurlah dosa-dosa yang ada itu. Jangan tak detailkan di sini. Kalau nak detail panjang. Dosa besar yang paling berat sekali apa dia? Asyirku billah Syirik pada Allah nah, Itu dia panggil dosa besar Sebab orang yang melakukan syirik Tidak diampunkan oleh Allah Azza wa Jalla Ada pun dosa besar yang lain Tahta masyiatillah Duduk di bawah Kehendak Allah Ta'ala Kalau Tuhan kata aku nak ampun Ampun Tuhan kata aku nak azab Itu hak dia Tapi kalau orang syirik Tak Allah Ta'ala dah bagi amaran keras dalam surah An-Nisa ayat 48 Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha Ta Allah Taala tidak mengampunkan orang yang melakukan syirik dengan dia. syirik ni benda-benda yang menyengutukan Allah Azza wa Jalla ataupun menyamakan Allah Taala dengan makhluk ataupun perbuatan-perbuatan yang boleh menjadikan orang itu rusak akidah maka itu dipanggil benda yang syirik yang cukup berbahaya tapi yang lain-lain duduk di bawah masyiatillah maka ini dia panggil pegangan kita ahlus sunnah wal jamaah bahawa orang hanya Allah Ta'ala tak ampun dosa syirik yang lain-lain tanda itu lain daripada syirik tahta masyiatillah duduk di bawah kehendak Allah Ta'ala Terpulanglah Allah nak ampun Itu hak dia Allah nak azab Itu hak dia Dengan keadilan Allah Azza wa Jalan Tapi nah, Kena ingat Orang yang melakukan dosa besar Naqisul iman Kurang iman dia Ataupun disebut dengan nama Orang yang fasik Orang yang fasik Lawan kepada Ahlus sunnah Tuan tanda. Lawan kepada ada sunnah ni ada satu golongan nama dia Khawarij. Tulis nama. Al Khawarij dan Mu'tazilah. Mereka mengatakan orang yang melakukan dosa besar kekal dalam neraka. Kekal dalam neraka. Uh, itu dua kumpulan yang agak beratlah. Jadi sebab dia waras besar sehingga kan ada di dalam kisah dalam kitab mengatakan kepada puak-puak satu nama satu cabang daripada khawarij nama dia al-ibadi puak, -puak ibadi ni masih wujud sekarang khawarij ni wujud tapi dia tak ada tak ada grup tapi ibadi dia ada ada daulah ada negara kita tak sebut negara dia dia ni kalau dia janji dengan orang contohnya saya nak jumpa awak di sini jam 10 pagi dia mari tunggu sini tak mari tunggu lagi tunggu sampai petang petang tak mari lagi cukup tempoh dia maka dia jatuh hukum orang ni kafir sebab mungkin janji ha, oh, berat ke. jangan gurau-gurau dengan dia ha, nah, jadi itu dia panggil puak-puak khawari ada pun Jahmiyah Jahmiyah ni pengikut jaham bin safwan dengan al murjiah ah, payah sikit ni malam ni kita teliti sikit nama-nama orang ni payah Kolongan murjiah la tadurru indahumul ma'asi. Muak maksiat tak ada masalah. Ha, sebab itulah penganjur pesta maksiat ni pesta syaitan ni penganjur dia nak telbis nak kelabukan mata orang Islam dia kata kita dah sediakan tempat solat di stadium marilah melompat sekali dengan geng LGBT ni tapi kamu punya solat ada di sini ha, itu dia panggil murjiah Murjiah ni bahaya bagi anak-anak muda zaman kita hari ni sebab dia tak tahu. Kerana itu bagi dia murjiah cukup berbahaya. Asal kau orang ni orang Islam, tak pun dia Islam, dia nak pergi pesta ke, nak pergi minum arak ke, nak pergi apa? La la tadurru indahum ma'asi. ma'asiak tidak memberi kesan kepada iman dia. Ha ini bahayalah. Tapi bagi kita ahlu sunnah ini mengatakan iman itu pasang surut, naik turun. Kalau ketika taat iman dia men, nak, mencanak naik. Bila dia apa ni buat maksiat darakat iman dia menjunan turun. Turun tu tengok tahap. Lah. Maksiat apa yang dia buat? Dosa besar setakat mana dia buat? Jadi maka itu sangat berbahaya. Jadi Khawarij mengatakan bahawa orang yang orang yang melakukan dosa besar kekal dalam neraka, naudzubillah. Mu'tazilah pula kata apa? manzilatun baina manzilatain duk tengah-tengah duk atas pagar syurga pun tak pergi neraka pun tak pergi lagi lahuwa bi muslim wala bi kafir Islam pun duk kafir pun duk dia ni tapi kalau dia mati tak taubat kekal dalam neraka ah, itu ajaran mu'tazilah ah payahlah sikit tuan-tuan tanda betul-betul ini yang kita bimbang yang kita takut adapun golongan murjiah murjiah dia kata iman dalam hati anggota maksiat tak ada masalah bahkan pelampau murjiah dia panggil gulatul murjiah dia punya pelampau murjiah ni teruk sangat dia kata apa dia kata siapa dia mengucap dua kalimah syahadah iman iman dia setara dengan jibril setara dengan abu bakar dengan sayyidina abu bakar dengan umar walaupun dia tak salat lagi dahsyat jadi sedap hatilah buat kita aku tak semaya pun Islam mana bukti ni dalam aknalah tu di agama Islam walaupun dia cakap bahasa yang menghina Islam pun masih lagi Ya sebenarnya hak tinggal Islamnya kak kenal dia ya tuan dia tak tahu mana dah tu jangan sedak hati Ahmad Ahlus Sunnah Wal Jamaah mengatakan bahawa orang yang Ahlus Sunnah mengatakan orang yang melakukan dosa besar mereka, selain daripada syirik mereka itu kurang iman bukan kafir lagi ataupun dia fasik mu'minun bi imanihi fasiqun bi tulis kaedah dia dia beriman dengan iman dia percaya kepada Allah tapi dia fasik dalam perbuatan dia maksiat kepada Allah azza wajalla tetapi dia tak keluar daripada Islam cuma dia duduk di bawah janji-janji seksaan Allah azza wajalla sebab dia buat dosa besar Karena itulah dikatakan bid'ah ah itu lebih teruk daripada dosa besar dari sudut bidah ihdasun fiddin mengadakan satu perkara dalam agama yang tidak disyariatkan oleh Allah azza wajalla dia menganggap inilah agama ha itu yang kita kata berbahaya saja sebab orang kalau tak tahu kalau dia kata kalau kalau ahli maksiat betul dia tahu dia maksiat lain, lain cerita ha, jadi hak ni dia tak tahu maksiat dia kata dia tu ahli ibadah dia ni mencari keridaan Allah azza wajalla maka kita mengatakan bahawa marilah kita uh, ikut pada sunnah Nabi SAW lagi senang lagi mudah sebab insyaAllah kita akan selamat Allahu Akbar baik hmm. Jadi orang yang buat dosa besar dia tak mengaku agama kecuali yang baru-baru ni. Yang baru-baru ni. Ha. baru-baru ni dia dia orang panggil berselindung di sebalik nama agama. Kami ni Islam lah. Islam apa? Islam liberal. Kami ni Islam lah. Islam apa? Islam apa dia dipanggil macam-macam berselindung di sebalik nama Islam padahalnya kalau kita nak kira sudah tidak ada Islam lagi lah. Islam ke apa lagi duduk pelik lagi tu nah, Maka kita mengatakan ini di antara perkara yang cukup Menakutkan kita para jemaah sekalian Baik Baiklah Bagi mananya orang dosa besar Dia mengaku dia buat dosa Dia tahu dia bersalah Dan Mungkin satu masa nanti Dia bersedia untuk bertobat kepada Allah Ta'ala nah, tapi orang yang yang buat yang buat bidah dalam dalam agama ni dia tak tahu dia kata tak ada Dia okey je ha, Maka kita mengatakan Sebab itulah para ulama mengatakan Bida'ah tu ada dua kategori besar Ulama fiqah dia bagi bida'ah lima Tak, bida'ah wajib, sunat, makruh apa ni Itu itu bak lain Yang ni kita nak bincang tentang Bida'ah dalam pegangan Dalam akidah Al-bida'ah tu Bida'atan dia kata Bida'ah tu ada dua kategori Tulis je satu dia panggil bidah ah mukaffirah ataupun bidah ah syirkiyah Bidah ah yang men, boleh membawa kepada kekufuran. Yang keluar daripada agama sebagaimana bidah al-qadariyah al-ghulat. Puak-puak qadariyah. Tadi kita sebut Mu'tazilah lah qadariyah, Jabariyah, macam-macam dia, dia punya nama ni. Jadi puak-puak dia ni kata apa? Qadar yang ulang ni dia kata Allah Ta'ala tak tahu Allah Ta'ala tak tahu Benda ni kecuali bila bila ter, berlaku baru tahu oh. Jadi dia dia buat Tuhan tu macam macam makhluk Macam kita Kita ni walaupun duduk, dekat rumah Tak tahu apa yang orang nak berlaku nah, Kita sendiri Kita tahu apa yang kita nak berlaku hari ni Tahu tak tahu tak Tahu kita rancang semalam lain nak pergi tempat tiba-tiba hari ni pergi lain. Mana dia kata Allah pun tak tahu, Kecuali bila benda tu sudah berlaku baru tahu. Ha, maka ini dia panggil bid'ah mukafirah. Sebab dia menafikan, mengatakan Allah Ta'ala itu jahil. Ini bahaya. Dan dia kata Allah Ta'ala tak tulis pun. Semua benda yang berlaku ni di lauhil mahfuz. Tidak tulis. Maka itu dia panggil. Dan maka dua kumpulan ini dia panggil kumpulan yang cukup berbahaya. Jadi puak-puak Qadariyah ni dia menafikan qadar takdir Allah Azza wa Jalla. Demikian juga bid'ah ah yang dibuat oleh puak-puak Jahmiyah. Dia panggil Jaham bin Sofwan Yang mengingkari nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah Ta'ala nah, Itu bahaya Bid'ah ah yang dibuat oleh puak-puak Rafidah Yang mengkafirkan sahabat Dia kata kapi, saya nak ubahkan lal -lal. kita bila sebut nama sahabat kita kata radhiyallahu anhum mari buah-buah ni mengkafirkan sahabat. Berat tak berat dia punya pegangan dahsyat. Jangan duk main-main jangan duk gurau-gurau wa ya'buduna alal bait ada sebahagian mereka apa ni sembah keluarga nabi alul bait dia panggil pelampau dia ni dia kata apa sebenarnya jibril nak mari wahyu kepada ali mari-mari jumpa dengan nabi ah ni kali tu kau orang eh? pakai bui wahyu kepada nabi maka nabi jadi sepatutnya ali ah itu dia panggil khulat ar-rafidah rafidah ni banyak kategori yang kita duk belajar apa ni duk belajar dalam kitab Tufatul Raghibin tu kan nama-nama kumpulan-kumpulan ni itu penting yang kita kena belajar kalau kita nak baca bahasa Melayu bahasa Melayu ditulis oleh Tuan Guru Haji Abdul Hadi dia tulis kitab uh, kumpulan ataupun firqah umat Islam dia bawa senarai nama-nama ni ada lagi kitab-kitab lain. Uh, kalau kita Arab banyak. Tapi kita orang Melayu, kita cari kitab Melayu sebagai nak kena-kena firak ni kita mengatakan di antara perkara yang bukan bukan senang lah Kalau kita tak belajar kita tahu sebab itulah di antara perkara yang berbahayanya para jemaah sekalian sebagaimana kata Saidina Umar radhiyallahu anhu dia kata latang qudan naural islami urwatan urwatan boleh kata kata Umar latang qudan naural islami urwatan urwatan Uh, simpulan Islam ni akan terungkai satu demi satu apabila anak muda ni membesar dalam Islam dia tak kenal jahiliah tak kenal jahiliah, dia tak tahu benda mungkar tak tahu maksiat tak tahu anak duk perhati tengok ni kita hari ni tidak tahu apa asalkan orang ajar je, ya. pergilah orang bawa pergi pergi ke kubur-kubur minta dengan ahli kubur minta juga sedangkan kita nak berdoa kepada Allah Ta'ala kenapa pergi minta dengan ahli-ahli kubur tu? itu dia panggil benda yang bahaya percaya kepada orang mati ini boleh boleh menyelesaikan masalah dia masalah apa dia sudah mati percaya anak pergi ke pulau besar tengok anak-anak orang Melayu anak orang Islam dia bawa, bawa anak, -anak bayi kecil Kata kenapa bawa sini? Anak ah, nak mari minta tolong eh. Kata dia mati dah tu. Mati pun dia, dia ada power kita kata power lagu mana benda lagu tu. Ah. Tapi dia oh, sedak lagi Sekumpulan orang India, India Hindu, tolak kata dia dia. Kita kata you mari sini apa sebab? Apa macam? Oh dia kata man power. Dia percaya juga ke kubur wali tu ada power. Rupanya jadi kita percaya dia pun percaya juga. Kita kata ini di antara perkara-perkara yang yang berbahaya percaya kepada tangkal azimah apa Jadi benda-benda macam tu, benda-benda khurafat. Jadi berbahaya dalam dalam kepercayaan akidah umat Islam. Masalah nak jadi syirik ke, jadi kufur ke, jadi murtad itu itu perlu diperincikan. Tapi kita mengatakan jadi bidah-bidah ah ah yang macam inilah yang kita kena engkar. Yang kita kena bagi tahu supaya supaya masyarakat menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang disebut itu. Jadi ini di antara Maka bila kita kata bid'ah ah tu ada yang sampai peringkat mengkafirkan seperti kumpulan-kumpulan yang mengatakan Quran itu makhluk, nah, menafikan sifat Allah Taala, mengatakan semua sahabat murtad selepas pada Nabi wafat kecuali beberapa orang ya yang yang selamat ya apa ni? dia kata Quran itu banyak tambahan macam-macamlah dia punya kata bahkan yang ghulu lagi mengkafirkan Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar dan Aisyah radhiyallahu anha jadi kita kata ini di antara perkara-perkara yang yang cukup berbahaya kemudian satu lagi dia kata bidah ah yang tidak yang tidak tidak kufur iaitu lah bidah rekaan-rekaan dalam agama dalam perkara-perkara ibadat yang tidak diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kalau kita nak baca panjang kita kena baca dalam kitab yang bincang tentang bid'ah. Cuma tajuk kita malam ni ialah tentang bahayanya bid'ah sebab apa? Sebab bila dia mula reka dia tak akan mati. Sekarang ni macam-macam ajaran sesat. Daripada dulu lagi tak bermula dengan khawarij, mari mu'tazilah, mari jabariyah, mari qadariyah, Banyaklah nama-nama lama tu, tapi nama-nama baru yang ada sekarang ni yang kita yang menakutkan kita sebab yang lama tu ada sekarang. Ada anak cucu cicit dia ada. Ha, macam puak-puak Mu'tazilah. Kita kata banyak menggunakan akal. Jadi ada juga puak-puak falsafah zaman kita hari ni pun banyak juga guna teori-teori akal yang tak mau guna wahyu. Ha, tapi yang lebih dekat dengan masyarakat kita hari ini iaitu masyarakat masalah libra, masalah sekular sebab ini dia panggil tal talbis mana benda yang mengelirukan orang. Ha. Maka para jemaah sekalian di antara yang berbahaya apabila orang itu reka suatu pahaman yang menyalahi ahli sunnah ataupun reka ibadat yang menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam apa akan jadi? Ha, tengok dalam surah an Suratul Nahli ayat 25 Allah Ta'ala berfirman Liyahmilu awzaruhum kamilatan yaum al-qiyamah Siapa dia mula buat benda buruk Maka dia akan tanggung dosanya sampai ke hari kiamat Dosa dia Wa min awzari alladzina yudillunahum bighairi ilm Dan juga dosa-dosa orang yang disesatkan oleh mereka tanpa ilmu Dosa pengikut ditanggung oleh pelopor Dosa pengikut ditanggung oleh pelopor Maka begitulah orang yang reka ajaran sesat. Orang yang reka amalan yang tidak diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang reka apa saja apa ni maksiat maksiat. Maka kita kena tengok maksiat ni timbul mari daripada mana? Mari daripada permulaannya. Contohnya kita kata maksiat membunuh orang atas dunia ini. Mari daripada siapa? Mari daripada Qabil. Jadi kata Nabi SAW Ma nafsun zulman Tidak ada mana-mana Jiwa yang dibunuh atas dunia ni Kecuali dosanya naik kepada Nuh Yang pertama anak Adam yang telah bunuh adik beradik dia tu Liannahu awalu man sannal qatil Kerana dialah orang yang pertama sekali Yang menghidupkan Sunnah pembunuhan Bunuh orang Jadi bahayalah kita sekarang ni Sebab itulah kita takut hari ni para jemaah sekalian kita takut Bila kita reka satu benda Yang orang ikut kita Yang menyebabkan benda tu tidak akan mati Sekarang ni kita kata Puak-puak zindik Dia panggil bida'ah az-zanadiqah Puak-puak zindik ni Al-Imam Al-Syafi'i contohnya dalam kitab Menyebut tentang Puak-puak zindik Dia reka satu ibadat Dia panggil at-tagbir Apa dia? Tagbir bila nak zikir, mengendang, menyanyi. Jadi kata di Syafi'i itulah takbir ini dikata bid'ah ah yang direka oleh puak-puak zindik, puak-puak Nak larakan umat Islam. Nah, sekarang ni. Zaman zaman kita pula dia panggil direka di apa ni, dilarakan kita ni dengan alat-alat muzik. Oh dia kata Ustaz Abu Anas selo sikit bab muzik ni. Ramai orang kata harus halal. Kenapa pula awak kata? Kita kata kita buka dalam kitab. Dalam hadis Nabi kita sebut bahasa al-ma'azif. Sekarang ni kalau orang yang buat video pendek ke, baca doa. Tak, nah, baca doa dah lebih pendek. Toten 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 ustaz dok doa, doa muzik kat belakang. Kita kata lagu mana? Kelah Quran pun di diiringi dengan diirin muzik. Sebenarnya hidup main dengan muzik dengan lagu ni pun orang Kristian dalam gereja dia. Waktu dia berlagu, yo ya, yo ya, yo ya, ya dia tu lagu Jadi kita pun terturut-turut sama terikut sama kita mengatakan ini dia panggil bidah azana diqah Kemudian mari pula bid'ah oh, apa ni rafidah yang duduk ajar orang supaya kutuk sahabat. Eh. sedih kita tengok. Dia duduk latih budak-budak ni. Duduk Husin. patut nyanyi-nyanyi lagu-lagu dia semuanya duduk kutuk kutuk sahabat ratapan. Itu semua tak mari daripada daripada ajaran Islam. Mari zaman kita hari ni pula dia panggil bila buat majlis besar buat buat di kubur kubur wali lah kubur tak tu antara atas sahau nak ingat kau ini kita kata nak ingat kepada sejarah dia tak perlu pergi kubur kita buat ya seminar wacana tentang jasa-jasa yang diberi oleh tok syekh jadi bila pergi sini kak macam-macam timbul ada hak pergi berjoget kubur ada hak bergendang pun ada bawa gendang ke gedebang ke debang kata tok syekh puas kau dalam kubur tu siapa anak murid orang mari gendang buat atas kubur nah kenapa tak mari arti hati mari duk sini jadi kita mengatakan itu satu perkara yang yang cukup merbahayalah pada jemaah sekalian. Jadi bagi orang yang telah mereka kan satu-satu perkara, maka mereka akan uh, akan diikuti oleh orang lain. Jadi uh, apa ni bahaya sekali. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tulis hadisnya. Wa an Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala anna rajulan tasaddaqa bi satatatin. Cerita ni panjang satu kabilah nama dia kabilah mudar dia mari ke Madinah bada alaihimul faqr wal hajah nampak muka tu pucat tubuh kurus mala bisahum rasah pakai dia lusuh pakai baju pun cari-cari setengah tak pakai baju faraqalahumun nabi sallallahu alaihi wasallam nabi jadi nabi nabi rahmah dia mudah kesianlah sedih nabi tengok sahabat-sahabat ni. Kebetulan masuk waktu solat. Fana ada bis solah, Nabi bila panggil solat, kamu dia orang mari. Nabi solat. Kemudian Nabi kita ceramah. Nabi kita bagi tazkirah kepada sahabat-sahabat. Summa khataba salat ala bi. Nabi kata kita pakat sedekahlah. Kita galakkan sedekah, sebab nak tolong ni, popok miskin hok mari ni, tak ada gapo. Jadi ada sahabat ni dia mula. Dia mula mari letak kain sini, letak tama. Hok ni pula letak makanan. Ya ni akhir sekali stembo naik. Maka Nabi kita gembira dengan sahabat tadi terus Nabi kita sallallahu bersabda, "Fatahallala wajh Rasul sallallahu alaihi wasallam." Nabi kita gembira, ceria muka Nabi. Maka Nabi kita bersedia mansana fil Islami sunnatan hasanatan siapa dia hidupkan dalam Islam bukan reka menghidupkan dalam Islam ni suatu sunnah yang baik macam mana kita nak ini sunnah bukan ini bid'ah ah? sebab sedekah tu sunnah ke tidak sunnah cuma cara dibuat oleh sahabat ni dia panggil sedekah kilat, derma kilat. dia letak kain orang pakai mari letak oh Tengok orang tu, orang ni balik ambil. Dia ni balik ambil, ambil pakaian, ada duit dia nak campak. Maka Nabi kata siapa dia hidupkan dalam Islam ni satu amalan yang baik, falahu ajruha wa ajru man amila biha. Bagi dia nya pahala dan pahala orang yang beramal dengan dia tak kurang pun pahala siapa dia? Pahala orang tu. Jadi kalau kita, macam kita sekarang ni, sebab itulah kita duk galakkan para jemaah. Tuan-tuan dan puan-puan mari kita sedekah. Mari kita sedekah tabu kebajikan Sungai Durian contohnya, tabu nak pergi buat masjid di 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 Jepun, tabu nak bantu sana bantu sini. Tujuan apa? Tujuan kita ni kita nak menggalakkan orang. Jadi setiap kali orang masuk tabu, penggalak dapat pahala. Kita pula panggil pula kawan-kawan kita, tulis share pula kita punya alat, semua dapat pahala belaka. Kita kata alhamdulillah. Nah, Gaje-gajelah tuan-tuan. Iklan ni jangan jangan berhenti. Kemudian Nabi kata apa? Wa man sanna Islamis islami sunnatan sayyatan. Siapa dia buat pula dalam Islam ni menghidupkan perkara buruk, perkara tak baik. Contohnya kita kata di antara benda mungkar dan maksiat mandi safar. Orang percaya boleh safar ni boleh boleh sia maja. Ulama-ulama tok tunggu kita mati dah benda ni. Orang tak buat dah. Tiba-tiba mari tok syekh mana pula? Nah, kata boleh buat. Habis orang, -orang pakak buat. Ah. Ha awak hidup balik maksiat. Dalam dalam apa ni negeri kita ni telah dimatikan pusat-pusat maksiat, maksiat telah dimatikan oleh pemimpin kita. Tiba-tiba mari pemimpin kedia ni buka ke, balik ke tahrija nak buka nak buka balik tempat-tempat gini. Kita mengatakan siapa dia buka? Maka maksiat yang berlaku akan naik atas kepala dia. Semua orang pergi saham, share masuk atas kepala dia. Hati-hati tuan-tuan. Sama juga lah. Bila kita duk reka ibadat yang tak mari daripada Nabi, orang pun ikut, orang tinggal hak sunnah, kita juga akan boleh dosa. Kita galakkan orang yang ikut sunnah Nabi, kita akan dapat pahala. Jadi tuan-tuan pilihlah nak ambil hak dosa ke, nak ambil hak pahala, maka kita mengatakan Sana di sini bukan makna reka, maknanya ahya menghidupkan. Benda dah ada, sedekah tu sudah ada, tapi kita perhidupkan dia, maka itu yang yang sepatutnya kita kena bekerja kena berusaha. Jadi di antara yang berbahaya zaman-zaman itu ni di antara awal-awal. Para -awal, bidah dalam agama ini yang berlakunya pada zaman, zaman Nabi lagi sallallahu alaihi wasallam iaitu lah bidah khawarij yang menentang apa ni pemerintahan Islam kita mengatakan itu juga bahaya. Panjalah tuan-tuan boleh baca dalam buku tentang khawarij ataupun tengok video kita tentang uh, apa ni puak-puak khawarij yang cukup berbahaya jadi yang kita nak simpulkan kepada jemaah sekalian muslimin dan muslimat yang kita kata berbahaya ni sebab apa sebab khawarij ni punya kuat ibadat khawarij ni ahli ibadat tapi salah reka salah reka sebab dia berlawan dengan Sayyidina Ali sampai mereka Beramai orang yang sudah mati Dengan sebab apa yang telah berlaku uh, Di kalangan mereka Dan di antaranya Dalam hadis Nabi SAW Nabi kata apa Wabak khawar ini Yaqtuluna ahlil Islam Dia bunuh orang Islam Dia tak pergi perang dengan kapi ha. Dia bunuh orang Islam Dia tak berperang dengan orang kapi ha. Jadi yang kita bimbang hari ini Kita sama kita pun Kau duduk baluh sama-sama kita Orang kapi rehat hmm. Tengok Nabi kata apa yaqtuluna ahli islam wa yadauna ahli al-awsan puak-puak relax selamat daripada dia orang islam yang dia bunuh jadi ini dia panggil puak-puak khawari maka uh, dia panggil naz'ah khawari ini cuma kita jangan pasang tak lah kita duduk sini contohnya negara demokrasi demokrasi membenarkan untuk rakyat memberi pandangan ataupun protes jadi kadang-kadang bila rakyat protes kita kata ini khawari kita kata susah juga lagu tu jadi kena pandang-pandang pandailah kita nak ukur satu benda tengok kepada suasana yang berlaku. Jangan kita buat satu satu perkara yang tidak yang tidak yang boleh mengetatkan keadaan. Maka akhirnya para jemaah sekalian. Dalam hadis lain pula hadis Muslim daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu Nabi kata apa? Man da'a ila huda. Siapa dia panggil orang kepada petunjuk. Man da'a yang tadi mansana Sana ni dia periduk ya. Dia buat orang pergi itiru. Dia ni menda'ah Dia panggil orang. Dia ajak orang. kempai besar-besaran. Ajak orang pergi maksiat. Ajak orang pergi tengok ratu cantik. Ajak orang pergi apa di stadion melompat sekali dengan penyanyi-penyanyi yang kapir. Ajak orang apa saja. Kita buat contoh ke dia orang kata. bayas ustaz ni. Tak, tak ada bayas Eh. Baru jemaah sekalian. Semua benda yang buat mungkar kita ingkar kita tidak redha kita akan tegur kita akan lawan ini bahasa jenis orang, -orang kepala sibuk dengan dengan warna bendera ni tak ada bila kita tegur ni kata tak tegur tu kita tegur ni tengok keadaan lah ada sekarang ni berlaku takkan nak tegur lepas berlaku pula lepas ni kita tegur pula jadi jangan kata orang tegur ni siapa dia tegur kerajaan maka dia khawarik lah khawarik ni orang menentang pemimpin Bawa senjata, itu dia panggil khawari Jadi kadang-kadang duduk dalam negara demokrasi, bila orang tegur dia panggil khawari, itu pun salah juga Jadi maka para jemaah sekalian di antara perkara yang berbahaya Iaitu apabila orang yang telah terjebak dengan ajaran sesat Dia panggil bida'ah al yang sesat tadi Payuh dia nak taubat Sebab dia kata dia betul, Taubat buat apa? Ana bincang dengan pejabat agama Dia panggil satu kaedah Dia panggil istitabah Bila orang ini dikenal pasti sesat Maka pihak mahkamah Arahkan dia masuk dari pusat istitabah Suruh taubat ya, dia Mau dia nak taubat atau macam mana Jadi seorang ulama namanya ibnu Ibn Waddah Menceritakan bahawa uh, Syekh Ayub Dia kata Kana indana rajulun Orang ni ada pemikiran sendiri Mana mikir dia tu mikir pelik lah Menyalahi ahli sunnah Lama-lama dia senyap Tak bunyi dah hok -hok Dia duduk Ajar sesak dia tadi Kata Syekh Ayub Boleh jadi Ayub Astaghtiani Wallahualam Dia kata Aku jumpa Muhammad bin Sirin Dia kata Syekh Muhammad Memperasa perasa kalau tidak Orang tu tak cakap dah Hok bidang hok dia duduk cakap dulu tu Bidang kadari aku ah, Bidang apa benda ke ah. Haa Kata Syekh Muhammad Mu tengok Dia Dia taubat sungguh ke Ke dia senyap Dia gilai Sebab Kata Nabi SAW Puan-puan -pu ahli sesak ni Ya merukuna minat Islam Suma la ya'udu ilai Nabi kata orang sesak ni Dia keluar daripada ajaran sebenar Dia tak akan balik dah Dia akan duduk situ Dalam kepala dia tu duduk main situ Dia panggil tegelan timbu Bila orang apa orang marah Senyap Orang tak marah Muncul balik Hadis ni dalam dalam Bukhari daripada Abi Sa'id dan juga daripada Abi Zar maka kan itulah kata Ibnu Sirin dia tak taubat dia tu kata tajuk lain baru ni dia guna ni bila nampak orang marah dia pergi kat ni pula baru ni dia guna apa ni wahdatul wujud ke apa dia Tuhan tu dalam duduk dalam baju dia bila orang marah dia kata tak ada baju duduk lain pula Tuhan jadi macam-macamlah dia punya permainan kita mengatakan ajaran-ajaran sesat inilah yang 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 cukup berbahaya orang tanya Imam Ahmad apa maksud maksud hadis ni la yuwaffaqu lit taubah mana orang yang duduk, duduk terjebak dengan bidah ah. ajaran sesat ni mereka ni payah untuk nak bertaubat marilah para jemaah sekalian itulah secara ringkasnya apa yang dapat kita bincangkan iaitu lah bahayanya terjebak dengan ajaran yang pelik ajaran yang menyalahi sunnah bila terjebak payah nak tinggal orang maksiat lebih senang tinggal daripada ahli ahli bidah ah sebab dia tahu dia maksiat Kecuali maksiat yang tidak dianggap maksiat. Sebab tak ada orang engkar, tak ada orang marah. Kecuali seorang dua ustaz yang marah. Ha, maksiat ke apa? Eh, Maksiat ke apa? Maksiat isap rokok. Ha, ah, ni payah. Sebab kita kata haram, dia kata ada, ustaz dia kata tak haram. Sebab apa tak haram? Sebab dia isap. Ha, ah, ni payah. Kalau semua ustaz tak isap belakang, orang okay, kapu lebih mudah nak nak tinggal lah dia tukar mazhab baru dah dia tak mokok dah dia kata mazhab wek pula wek dia panggil bahasa jenis kereta dulu wek ni habis budak-budak sekolah ni pun pakat duk cari wek kau dia pula benda-benda huduh gitulah namanya jadi pelik-pelik jadi payahlah lah orang okay, nak taubat ni sebab imam ima apa ni imam uh, imam Ahmad kata la yuafaqu li tawbah ahli bid'ah ni tidak diberi taufik untuk bertobat memang sukar Allahu Akbar. Ni ajaran yang digazet sesak oleh majlis fatwa. Dia panggil puak-puak aurat Muhammadiyah ni. Bujuk lagi puak dia tu. Tukar nama. Bila orang sebut ni, tukar nama ni pula, tu nama ni pula. Tapi bagi dia ni, sejak sejak-kejap keluar nasyid. Dia panggil S. A. Sayyidi Abu Ya Rasulullah. Nama dia. Sayyidi Abu Ya Rasulullah. Nama kenal dia S A R. Sayyidi Abu Ya Rasulullah. Dipanggil gitu. Abu Ya Rasulullah, Rasulullah apa Abu Ya? -nya. Maka jadi nama ditukar-tukar tapi hakikatnya masih lagi kepercayaan itu ada. Wallahu alam. Allah masih badna alal haqqi. Kita berdoa kepada Allah Taala supaya Allah Taala kekalkan kita, sahabatkan kita di atas kekalkan di atas sunnah mengikut ahli sunnah wal jamaah meninggalkan benda-benda bidah dan ajarannya saat yang lain mudah-mudahan kita selamat di dunia dan aman di akhirat amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh